RM250,000 untuk SUV off-road buatan Cina Macam harga tu tak logik lah Sebab biasanya kalau kita tengok kereta Cina ni Dia murah dan dia overspec Murah, overspec ha, Dan RM250,000 ni Dia mahal tapi overspec Macam berbaloi dengan harga yang ditawarkan Tapi kalau kita tengok sekali lagi RM250,000 ni Lagi mahal daripada Toyota Fortuner Mungkin kita akan rasa Alamak mahal kereta ni Tapi jangan risau sebab masa mula-mula dilancarkan bahasa auto show hari tu bulan, bulan 4, bulan 5 macam tu kereta ni dah menerima sehingga 100 unit tempahan dan sehingga hari ini dia dah terima lebih kurang 400 unit telah dijual maksudnya apa? maksudnya SUV off-road, luxury off-road macam ni tak ada saingan dalam kelasnya hanya dia seorang yang ada dalam market jadi hari ini kita akan kupas kita akan review kereta ni tengok kenapa kereta ni ramai orang beli dan seperti biasa kepada penonton yang baru menemui channel Mekanika Boleh tekan like, boleh tekan subscribe Boleh tekan share dekat YouTube, Facebook, TikTok dan juga Instagram Mekanika Malaysia Dan jangan lupa untuk me-whatsapp kami Whatsapp tajuk pun boleh ha, Tajuk akan reply Okay, kalau kita tengok formula, mengikut raja formula kan, mengikut raja formula, kalau kita nak buat proper off-road, memang kita kena guna ladder frame. Dan kalau kita tahu, kereta ni memang dia guna ladder frame lah. Ladder frame ni bukan benda baru sebenarnya. Memang dia ambil daripada GWM Pickup Power Truck. Ha, memang kereta tu memang dijual oleh GWM lah, cuma tak masuk Malaysia. Cuma untuk kereta ni, dia ambil ladder frame daripada pickup truck dan dia masukkan cabin off-road macam ni Petak, dua petak Design dua petak lah Satu petak untuk enjin Dan satu petak untuk bahagian cabin Dan di bahagian belakang tu Memang Memang trademark mana-mana off-road Dia akan gantung tayar dekat bahagian belakang Untuk kereta ni juga Penggunaan leather frame sebenarnya Memang menepati Keperluan Kehendak Design kereta ni Sebab apa Leather frame ni sebenarnya Dia lagi Lagi tegar Berbanding dengan Chassis monocoque Dan untuk kereta ni dia punya departure angle lebih kurang 34 Approach angle 33 degree dekat bahagian depan Dia punya ground clearance lebih kurang lebih kurang 224 mm Ah Memang cukup tinggi, cukup sesuai untuk penggunaan off-road yang lasak Disebabkan kereta ni SUV off-roader luxury Kita tengok ada beberapa penambahan yang ada pada platform kereta ni Yang pertama, ah dia pakai brake disc kat bahagian belakang Maksudnya dia kata kereta ni memang ada ciri auto hold Yang kedua, tayar Dia pakai tayar Michelin baik kita orang test dekat M4 track tu Dekat off-road punya track Memang tayar ni lah kita pakai Michelin Primacy SUV Bukan tayar AT Memang sedap tayar ni Dan memang mencengkam Memang ngam dengan kereta ni tapi yang peliknya pasal kereta ni Kalau orang lain dia gunakan enjin turbo diesel Tapi untuk tank 300 Dia menggunakan enjin petrol 2000cc 4 silinder Yang menjana sehingga 217 horsepower dan 380 Nm torque untuk pasaran Malaysia kita ada transmisi ZF 8 speed Dengan transfer case lah Sebab ni kereta ni proper off-roader Dan kalau kita tengok dia punya ciri-ciri yang ada pada kereta ni memang Kereta ni memang proper off-roader yang bagus Sebab kalau kita tengok dia punya dekat bahagian depan Air intake dia tinggi Dia punya alternator pun duduk tinggi di bahagian engine ni Bukannya rapat dekat bahagian bawah Supaya tak kena lumpur dengan mudah And then Dekat bahagian belakang ni Ada ruang yang kosong Supaya kalau kita pandai Kita boleh modify Dan kita boleh pasang Second battery Dekat bahagian sini Serta Di tepi air intake tu Ada satu soket Extra Dan switch ni ada Dekat bahagian dalam Tujuan dia tu apa Tujuan dia Kalau kita nak masuk off road Kita nak tukar bumper ni Kita nak pasang winch Boleh Kita sambung je wayar tu Just plug and play Boleh guna Winch dekat bahagian depan Itu ciri-ciri tersembunyi Yang ada pada Tank 300 ni kalau kita tengok size uh, tank 300 ni pula dia sebenarnya lebih lebar dan lebih pendek sedikit berbanding dengan uh, Toyota Fortuner sebab dia punya lebar lebih kurang 1930mm dan dia punya panjang 4760mm sebab kalau kita tengok uh, Fortuner tu wheelbase pun lebih kurang sama dengan kereta ni 2750mm cuma Fortuner tu dia panjang sebab dia Uh, three row seater dia dah boleh masuk tujuh orang lah yang ni boleh masuk lima orang sahaja ha, kalau kita tengok bahagian belakang ni memang proper untuk dia letak boot dan kat bahagian belakang ni juga dia gantung tayar macam kereta off road lah kalau kita tengok sekali imbas kan design dua kotak gantung tayar macam ni nampak macam Suzuki Jimny pun ada ha, ataupun Jeep, Wrang Jeep Wrangler Rubicon pun ataupun dia punya design ni macam lebih kurang kalau kita tengok lampu depan dia pula macam Ford Bronco pun ada ha, cuma bagi saya, design dia macam Suzuki Jimny Tapi Suzuki Jimny yang dah pergi gym Dan Suzuki Jimny tu telan Telan ubat steroid And then kalau kita tengok di bahagian dalam Dia punya dashboard ni Saya memang suka lah sebab design dashboard dia ni Nampak klasik tapi sebenarnya moden Dan dia mengambil inspirasi daripada Mercedes G-Wagon Sebab apa saya kata gitu Sebab kalau kita tengok dia punya aircon van ni Aircon van dia punya design Dia punya turbine design ni memang macam Mercedes Even dekat sini pun dia memang ada lampu cabin light yang berwarna pada waktu malam. Sama macam Mercedes dan kita boleh ubah dia punya aircon ni dekat sini. Dan dekat dashboard ni dia juga saya memang cukup suka dengan design yang banyak butang macam ni. Butang aircon Butang uh, four wheel drive mode Butang mode pemanduan Dan segala butang-butang untuk kita lalu off road Semua ada dekat sini Dan paling menarik ialah Dia punya tombol gear ni Memang saya cukup suka dengan Design tombol gear ni nampak futuristik. Dan kelebihan lain yang ada pada tank 300 adalah penggunaan skrin dia. Okey, ini memang kebanyakan kereta daripada China memang ada kelebihan lah Skrin dia besar, itu memang dah pasti. 12.3 sini untuk multimedia dan 12.3 untuk dia punya meter. Dan skrin dia ni memang sharp gila. Memang orang kata taraf-taraf tab ataupun iPhone lah dia punya kecerahan dan dia punya halusnya grafik-grafik yang dinina pada pada skrin tu. Dan dekat sini juga kita ada dia punya untuk wireless charger, kita ada 9 speaker daripada Infinity Sound System dan dekat tengah ni pula dia punya konsol memang cukup besar, ada dua lapis. Kita boleh buka ni selapis dan kalau kita nak letak barang, boleh tarik sini dua lapis dan dekat bahagian bawah ni pun besar. Dia boleh jadi cooler box dekat bahagian bawah ni. Serta dekat bahagian atas ni kita ada uh, dia punya sunroof. Ha boleh buka, boleh tutup, boleh buka habis. Tak ada masalah. Okey, ini kedudukan seat saya untuk bahagian seat depanlah. Okey, ni kalau kita compare dekat bahagian belakang ni masih ada ruang yang cukup selesa untuk di bahagian belakang. Kita ada aircon vent, kita ada USB Type C dan kita ada armrest dekat sini. Dan seat ni kita boleh lipat kalau kita nak besarkan ruang boot belakang daripada 400 liter kepada nak ruang yang lebih besar. Boleh, tak ada masalah. Dan satu benda yang orang terlepas pandang kalau kita nak jadi off road kereta ni kapek ni dia tak pakai kapek dia pakai uh, floor mat yang dia dibuat daripada getah jadi kalau kita masuk tanah-tanah merah kotor berselut berpasir kita keluarkan je tembak air settle masalah kita tak perlu nak habis duit nak tukar dodo -do mat ke terapu ke whatsoever dah jimat duit kita dekat situ Okay, ni dekat bahagian ruang belakang dia ruang belakang dia memang luas lah kalau kita tengok kat situ satu benda yang kita nak tunjuk adalah pelapik ruang kargo dia kita boleh jadikan meja kita boleh buka dia punya kaki letak kat sini jadi kita tak perlu bawa meja untuk pergi camping sebab benda ni dah jadi meja dekat bahagian bawah ni pula kita ada dia punya emergency itulah termasuk woofer sound system uh, sound infinity tadi dan dekat bahagian pintu ni pula sebenarnya dia punya utility package tu memang cukup bagus lah kita punya pintu ni kita boleh lock kita boleh pulas ni dan boleh lock ikut suka hati kita dan dekat sini kita boleh gantung ha, Dia punya gantung ni Tempat menggantung ni sebenarnya boleh tahan Sehingga 3 kilo 1 2 3 Empat, ada empat poin Sorry, ada tiga poin untuk menggantungkan Apa-apa barangan kita Dekat bahagian belakang ni Memang cukup bagus dia punya design Malah, dekat sini juga ada satu soket 12 volt Untuk kita power up kita punya equipment Apa-apa kalau kita nak berkemping Okey, kalau kita tengok motor untuk Tank 300 ni dia sebenarnya luxury off-roader. Okey, untuk memenuhi hasrat tersebut, kereta ni memang dah direka untuk kemewahan dan keselesaan. Yang pertama, dia punya gear. Gear dia memang sangat smooth lah. In fact, kalau kita bawa kereta ni dalam keadaan terlalu laju, 156 kat atas dia memang kurang sedap ah. Dia memang sedap untuk dalam keadaan kita crawl dalam keadaan memandu dekat dalam bandar kita bawa dalam keadaan semua memang tak terasa dia punya gear change even dia punya engine pun memang sangat senyap untuk pertama kalinya saya rasa pengalaman pemanduan kereta ni agak berbeza sebab saya memang biasa bawa Hilux memang saya ada Hilux dan Hilux bila kita start engine dia bunyi kotak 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 ah ha, tu macam macam agak bising lah kan ha, tak adalah bising sangat tapi kalau kita bawa kereta ni sebab dia engine petrol memang sangat senyap in fact dia punya MVS pada halaju 110 adalah sekitar 54 desibel saja. Dia memang uh, luxury off-roader lah. Dan disebabkan uh, dia senyap juga, dia memang bila kita masuk dalam kereta ni, kita tak perasan, eh, enjin dah start rupanya. Ingat kena enjin tak start lagi. Betapa senyapnya kereta ni bila kita mula-mula drive. Dan disebabkan dia memang direka untuk keselesaan, untuk luxury, dia punya suspension pun memang direka agak soft lah sebenarnya benda tu bagus sebab kalau kita lalu off-road kita tak nak rasa badan kita terlalu goyang dan pada masa sama bila suspension tu soft suspension tu akan uh, lebih mencengkam permukaan tanah permukaan batu permukaan lumpur tu dengan lebih baik tetapi bah, kalau kita lalu jalan yang tak rata let's say kalau kita lalu bonggol melebihi 40km sejam uh, dia, benda ni agak mengganggu kita in fact, kalau kita terlalu laju kita boleh rasa kita punya bahagian depan kereta ni Dive dan bottom out Dekat bahagian depan Rasa macam agak kurang selesa lah dekat situ Dan disebabkan suspension yang soft juga Kita akan merasa beberapa benda yang Tak best disebabkan suspension yang soft Yang pertama Kalau kita brake terlalu kuat In fact kalau kita brake secara emergency Kita boleh rasa bahagian depan ni mendap Ataupun bottom out Ataupun bahasa lain dia Dia dive lah dan ha, bila kita tekan minyak kuat dia akan squat ke belakang ha, itu benda-benda yang kurang best lah dan tak si kalau kita corner macam ni kan ha, kita boleh rasa dia punya body roll tu memang terasa sikit lah ha, dia memang tak boleh nak lari lah hakikat dia sebab SUV ni SUV besar, tinggi memang dengan dia punya wedding depth 700mm memang besar tinggi ha, bila kita corner macam ni dia akan terasa dia punya body roll dari segi prestasi brake pula, ha, dia memang menggunakan brake brake disc dekat semua bahagian lah depan dan belakang and then dengan berat sekitar 2155 kg sebenarnya operasi break tu memadai kecuali kita memang break yang agak agresif ataupun seperti saya sendiri saya memang suka respon break daripada Hila dia initial bite tu dia memang strong dan juga agak agresif dan yang lam, yang hujung tu dia kurang sikit lah yang ni dia macam agak lembut ha, dia punya brake mungkin nak memenuhi keperluan luxury off-road ataupun memang dia punya design brake tu memang macam tu lah ha, saya rasa kalau brake respon tu biting dia lagi kuat untuk ketika awalnya lagi bagus in term of steering pula ha, disebabkan kereta ni menggunakan engine petrol jadi dia tak ada vibration yang sinonim daripada engine diesel kadang-kadang kalau kita guna pick up pick up daripada engine diesel kita boleh rasa steering ni akan vibrate sikit tak kuat tapi memang ada untuk kereta ni memang tak ada itu dia punya magic bila dia pakai engine petrol ni lah dalam aspek keselamatan tank 300 ni untuk pasaran Australia telah diuji dan memenuhi piawaian 5 star untuk Australian NCAP Maksudnya kereta ni Memang cukup bagus lah Dia punya air Memang cukup komplit ha, Dia ada AEB depan belakang Dia ada Kamera 540 darjah Linking assist Segala maknanya Sistem elektronik Memang dia ada Pada kereta ni Tapi saya nak cerita Satu benda Yang saya perhati tadi uh, Masa saya guna Adaptive cruise control Saya boleh perasan Bila Let's say kita bawa 120 atas highway Dan kita nak Memasuki selekoh Kalau sesetengah kereta Bila dia detach selekuh Dia akan drop 5 km sejam tu dengan cara mendadak ha, Tapi bagi tank 300 Dia drop tu cukup cantik ha, Bila dia detect kita beri input pada steering Dia akan brake slow-slow Dia akan reduce power Reduce power Sampai kita tengok Pada pertengahan selekoh Daripada 120 tu kita dah turun kepada 110 Dalam keadaan yang cukup harmoni dan sekata Dan bila kita betulkan balik steering jumpa jalan straight balik, automatic dia akan naik balik kepada 120 tu dalam keadaan yang sangat smooth. Ah ha, dia punya ACC tu memang cukup bagus. Okey, sekarang kita nak bercerita pula pengalaman off road untuk kereta ni lah. Untuk off road sebenarnya kita sebenarnya tak sempat nak ambil gambar yang proper lah. Kita sebenarnya kita dah dah test kereta ni dekat M4 track dekat Semenyih dekat rumah Banshu. Dekat tempat tu sebenarnya kita memang boleh test dia punya off road masuk air 700 mm naik bukit turun bukit yang kadang bersudut dengan hanya menggunakan tayar Michelin Primacy saja tak ada masalah tapi untuk kita review kali ni kita akan tunjullah beberapa Driving mode yang yang disediakan dalam kereta ni okey seperti biasa dia ada 2H ada 4H dan juga 4L dan kalau kita tengok kan kalau kita nak guna dia punya sistem sistem ni sebenarnya kita kena dalam keadaan neutral dan barulah kita punya engage dia punya mode kalau kita tengok dekat sini kita berubah daripada 2H kepada 4H ha. kalau kita tengok kat sini ha, memang setiap kali kita ubah mode pemanduan dia akan tunjuk lah lalu desert nak lalu rainforest nak lalu atas mat memang setiap, kali kita ubah mode pemanduan dia akan bagi nota jadi kita tak adalah meraba-raba nak tanya eh 4H ni untuk apa sebenarnya 4L ni untuk apa sebenarnya dan kalau kita ubah kepada 4L pula ha, dia akan bagi akses kepada satu lagi butang mode pemanduan yang di sebelah kiri ha, dekat situ kita ada normal kita ada mud dengan sand, kita boleh nak tukar kepada rock, kita boleh tukar kepada mountain serta kita boleh tukar nak lalu pothole ataupun jalan yang berlubang-lubang yang teruk kita nak tarik keluar kereta ni. Ha, tak ada masalah. Ha, yang ni yang bagusnya pasal kereta ni sebab kita tak perlu nak teka-teka. Oh kalau kita jumpa jalan ni, macam ni kita nak pakai mode apa? Lah? Sebenarnya dah disediakan pada screen. Setiap kali kita tukar mode pemanduan. Okay, kalau kita tengok dekat butang-butang bahagian ni pula Ini memang untuk disediakan Contohnya snow mode Snow mode ni hanya disediakan Bila kita masuk 4H lah 4H ni untuk snow mode Ataupun untuk mode-mode yang dalam keadaan yang loose Gravel ataupun ice Dan di bawah ni pula kita ada hill descent control Dan kita ada satu lagi ciri yang tak ada pada pesan dia yang lain Kita ada Lock differential Kita boleh pilih nak lock differential tu Dekat tayar depan Ataupun tayar belakang Sebab kalau kita tengok pesan yang lain Kita boleh lock tayar belakang je Tapi bagi tank 300 ni Kita boleh lock tayar depan dan juga tayar belakang Serentak ha, Bila kita lock maksudnya Tayar kiri dan tayar kanan Akan berputar pada halaju yang sama Untuk kita keluar Daripada lubang Daripada seluk Daripada uh, keadaan yang susah Kita nak lalui dengan kereta ni Dan kita boleh matikan dengan mudah saja. Dan special kereta ni juga dia ada tank turn mode. Okey, sebenarnya bila kita masuk dalam hutan, ada setengah-setengah tempat tu kita perlu buat U-turn dalam keadaan yang sangat ekstrim. itulah function tank turn mode. Tank turn mode ni kita boleh guna bila kita dalam keadaan 4L, kita activate hill descent control dan kita tekan tank turn mode. Jadi bila kita tekan tank turn mode, bila contohnya kita nak belok ke kanan, tayar belakang kanan akan lock menjadikan kita seolah-olah macam drift ataupun kita nak U-turn dalam keadaan tight turn contohnya kita buat sekarang ha, tayar belakang kanan tu dia dah lock tak perasan tak? dia lock, dia lock, dia lock, dia lock. Ha, kita drift sekarang oh, ring dengan SUV kereta lain dia boleh buat? tak boleh bang kereta ni je boleh buat itulah mahalnya kereta ni ok, RM200,000 tu saya rasa harga tu lebih sesuai untuk kereta ni tapi GWN jual pada harga RM250,000 Tapi RM250,000 pun dah ramai yang orang beli RM400,000 orang yang beli Maksudnya tanggapan awal saya salah lah Dan RM250,000 ni adalah harga yang sesuai untuk SUV off-road luxury daripada China Dan dengan harga tersebut anda dapat semua ciri-ciri yang tak ada pada pesaing dia yang lain Memang ciri-ciri pelik, ciri advance terkini, ciri safety Ciri dia punya off-road yang Terkini, tak ada daripada uh, dia punya pesaing, ada pada kereta ini. Dan harga tersebut menjustifikan harga Tank 300 pada harga RM250,000. Jadi, sekian saja review kami berkenaan dengan GWN Tank 300. Kepada penonton yang baru mula di channel Mekanika Reka, boleh tekan like, boleh tekan subscribe, boleh tekan share dekat YouTube, Facebook, TikTok dan juga Instagram Mekanika Malaysia. Dan jangan lupa untuk menyokong kami dekat Netflix. Okay, bye-bye.